Memang senang resepi Coca-Cola ayam yang viral ni. Jom biar saya tunjuk. First, kita gunakan sos tiram, white pepper, 2 sudu nyonya sambal sos mama untuk lebih kek, sikit Coca-Cola, daunkan ayam tu dan marinate selama 20 minit. Pan frykan ayam. Kalau nak cepat masak sikit, boleh potongkan ayam macam cara saya. Masukkan semua marinated sauce dan masukkan air Coca-Cola. Biar sampai air Coca-Cola rendamkan ayam. Lepas tu tutup dan biarkan air Coca-Cola ni sampai kering. Dan siap. Nampak tak tekstur Coca-Cola ayam ni? Nampaknya cantik. Biar saya cuba dulu. Sedapnya. Korang boleh cuba kat rumah and comment jadi ke tak jadi. Selamat mencuba dan berbuka. See you next time. Jumpa lagi.